Setiap kali anda klip, stream video, atau hantar email, semua tu sebenarnya ada rumah fizikal. Dan sekarang ni, rumah-rumah digital ni sedang tumbuh macam cendawan lepas hujan, di Johor. Tapi persoalannya, adakah kemajuan ni datang dengan satu harga yang kita tak sedar, iaitu harga bekalan air kita? Kan, kita selalu guna internet, tapi pernah tak kita terfikir semua data yang kita guna tu disimpan kat mana sebenarnya? Ia bukan terapung-apung kat awan tu tau. Semua ni ada lokasi fizikalnya. Jadi, di manakah rumah sebenar internet ni? Ha, menurut satu laporan ni, nampaknya Johor sedang menjadi salah satu kawasan perumahan internet yang paling hot di Asia Tenggara. Tapi, ada satu benda yang kita mungkin tak sangka. Rumah-rumah baru ni semuanya sangat-sangat dahaga. Rumah inilah yang kita panggil pusat data atau data center. Cuba bayangkan satu bangunan gergasi yang penuh dengan beribu-ribu komputer yang bekerja 24 jam sehari, 7 hari seminggu. Mereka lah sebenarnya enjin atau otak di sebalik semua aplikasi, website dan apa sahaja yang kita buat dalam dunia digital. Black end bunyinya, macam mana pula internet yang kita rasa macam tak nampak boleh guna sumber alam yang paling nyata sekali. Air, jom kita fahamkan macam mana semua ini berkait. Okey, bayangkan Johor sekarang ni macam lokasi hartanah digital yang paling panas di rantau kita. Syarikat-syarikat teknologi gergasi dari seluruh dunia semua tengah berlumba-lumba datang ke Johor untuk bina pusat data mereka. Ini memang satu perkembangan ekonomi yang besar untuk negeri. Dan di sinilah isunya timbul. Semua komputer yang bekerja tanpa henti tu akan jadi sangat-sangat panas. Jadi untuk elakkan ia daripada hang atau rosak, ia perlu disejukkan setiap masa. Dan cara nak sejukkannya guna air. Kita bukan cakap pasal beberapa galon air tau, tapi jumlah yang sangat banyak, cukup untuk penuhi ratusan kolam renang setiap hari. Ini yang mewujudkan satu cabaran baru untuk sumber air di Johor. Cabaran ini pula bukannya datang masa keadaan tengah selesa. Untuk kita faham betapa seriusnya situasi ini, kita kena tengok gambaran yang lebih besar, iaitu keadaan bekalan air semasa di Johor yang sebenarnya dah pun sedia tegang. Laporan penjelidikan ini mendedahkan satu angka yang terus terang sangat mengejutkan. Menjelang tahun 2030, Johor dijangka perlukan bekalan air bersih tambahan sebanyak 1,000 juta liter sehari. Nak bagi gambaran, jumlah tu cukup untuk kegunaan harian lebih 4 juta orang. Fuh, banyak betul tu. Dan yang buat kita lagi risau, laporan tu sebut bekalan air yang ada sekarang ni pun sebenarnya tak cukup untuk tampung keperluan semasa yang dijangkakan. Maksudnya, ini bukan masalah untuk masa depan lagi dah. Ia adalah satu isu yang sedang berlaku sekarang. Jadi jom kita pecahkan angka-angka ni supaya kita boleh nampak dengan lebih jelas betapa besarnya skala penggunaan air yang kita sedang bincangkan ni. Okey, pada masa sekarang, 15 pusat data yang dah pun beroperasi di Johor guna lebih kurang 18 juta liter air setiap hari. Dengan macam dah banyak kan? Tapi um, tunggu dulu. Dengan kapasiti baru yang dah pun diluluskan, angka tu akan melonjak naik kepada 45 juta liter sehari. Itu dah lebih dua kali ganda daripada sekarang. Dan ini baru pemanas badan. Dan sekarang untuk unjuran yang betul-betul buat kita terdiam, menjelang 2030, permintaan tambahan untuk air dijangka akan mencecah 1000 juta liter sehari. Lompatan dari 45 juta ke 1000 juta tu, ya ibarat satu tsunami permintaan air. Cuba tengok carta ni. Nampak tak bar yang pendek kat sebelah kiri tu? Ha, itulah bekalan semasa kita. Dan bar gergasi yang tinggi melangit kat sebelah tu, itulah unjuran permintaan pada tahun 2030. Jurang antara dua bar ni bukan sekadar besar. Ia macam satu gaung yang sangat dalam. Persoalannya sekarang, macam mana Johor nak tutup jurang yang sangat besar ni? Laporan ni ada gariskan dua plan tindakan utama yang sedang dipertimbangkan. Okey, ada dua jalan utama yang boleh dipilih. Pertama, kita panggil projek mega. Bayangkan satu loji rawatan air gergasi, contohnya macam projek sungai sedili. Ia boleh hasilkan air yang sangat-sangat banyak. Tapi kosnya pun mega, sekitar 4 bilion ringgit dan risikonya tinggi. Pilihan kedua, kita panggil pelan modular. Fikirkan ia macam kita bina guna blok Lego, bina unit-unit yang lebih kecil, lebih murah dan lebih cepat ikut keperluan semasa. Baiklah, kita dah bincang pusat pusat data berbilion ringgit, berjuta liter air, tapi apa kena mengena semua ni dengan kita yang duduk di rumah? Kenapa kita semua patut ambil peduli? Inilah dia, soalan paling penting. Siapa agaknya yang akan tanggung semua kos untuk projek-projek air ini? Jawapannya, secara ringkas dan padat, kita semua. Ya, pilihan projek yang bakal dibuat tu nanti boleh bagi kesan secara langsung kepada bil air yang kita bayar setiap bulan. Senang cerita macam inilah, katakanlah kerajaan bina satu projek mega yang sangat mahal tapi permintaannya tak seperti yang dijangka. Kos pembinaan yang besar tu tetap kena bayar kan. Jadi kos tu mungkin akan dipindahkan kepada kita para pengguna melalui kenaikan bil air. Inilah sebabnya kenapa plan modular yang lebih kecil tu dikatakan lebih selamat dari segi kewangan. Ia mengurangkan risiko pembaziran. Jadi kesimpulannya semua perbincangan ini membawa kita kepada satu dilema yang sangat penting bukan sahaja untuk kerajaan tapi untuk masa depan kita semua di Johor. Inilah soalan utamanya. Macam mana Johor nak seimbangkan antara peluang untuk jadi gergasi teknologi dengan tanggungjawab untuk menjaga sumber alamnya yang paling berharga, iaitu air. Ini bukan lagi sekadang isu teknikal atau ekonomi, tapi ia adalah tentang masa depan kita. Kita nak Johor dikenali sebagai apa? Sebagai lembah silikon Asia Tenggara atau sebagai sebuah negeri yang kehausan disebabkan oleh kemajuannya sendiri? Jawapan kepada soalan inilah yang akan menentukan nasib setiap titisan air di negeri ini.